Biasanya kalau kita nak beli sesebuah PC atau smartphone, kita akan check apa dia punya hardware, dia punya CPU, berapa RAM, clock speed, penjadah semua tu kan. Tapi sebenarnya ada satu lagi benda yang kita sering terlepas pandang dan benda ni sebenarnya quite penting juga. Jadi benda tu adalah nanometer dekat chip. Okey, jadi sebenarnya apa maksud nanometer ataupun singkatan untuk nm dekat prosesor tu? Basically, nanometer ni merupakan unit measure untuk panjang. Kalau kau nak tahu juga, 1 nanometer tu equals to 0.000001 meter. Fungsi nanometer dalam CPU tu adalah untuk menentukan size transistor dalam sesebuah CPU. Okey, dalam sesebuah CPU tu ada berbilion transistor yang akan buat calculation. Dan setiap transistor yang buat calculation tadi tu, dia akan switch on and off time to time. Masyarakat kita ni, kalau dia nak beli sebuah PC ataupun smartphone tu, dia akan lebih pentingkan dekat komponen. Sebagai contoh hardware, kalau boleh hardware tu nak ambil paling power sekali. Untuk PC, GPU mesti nak RTX 3090, RAM nak 16GB, 128GB sampai 4 stick apa semua tu kan. Dan untuk smartphone pula, dia orang akan tengok dia orang punya RAM, dia orang punya hardware apa semua tu lah kan. Tapi untuk nanometer ni dia terbalik sikit. Bila kita beli sebuah smartphone tu, kita kena check berapa nanometer dia, dan lebih rendah nanometer tu lebih bagus. Maksudnya dekat sini 4 nanometer proses, 4nm tu lebih baik berbanding 5 nanometer proses yang ada dekat CPU tu. Sebab pertama, kenapa aku cakap nanometer proses ni lebih kecil lebih baik? Sebab pertama adalah dari segi power consumption. Logically kita tahu yang lagi kecil size transistor dalam CPU tu, lebih kurang power yang digunakan. Dan kalau kau nak tahu juga, power consumption ni sebenarnya memberi impak yang besar sebenarnya. Dia buat power efficiency CPU korang lebih baik berbanding nanometer proses yang lebih besar. Okey, itu poin yang pertama. Poin yang kedua ni pula relate dengan poin yang pertama tadi, which is cooling system. Jadi bila sesebuah transistor tu lebih kecil dan dia consume lebih kurang power efficiency dia bagus, kat sini kita tahu yang less power consumption leads to less cooling required. So dekat sini kita tak perlu nak spend duit lebih untuk jaga temperature CPU tu disebabkan dia ada power efficiency yang bagus. Okey, manakala poin yang ketiga pula adalah bila size transistor tu kecil, kita boleh masukkan lebih banyak transistor dalam sesebuah CPU. Size transistor yang kecil akan create lebih banyak space so that kita boleh masukkan lebih banyak transistor dalam CPU tu. Bukan tu je, size transistor yang kecil akan kurangkan gap ataupun space between transistor dalam CPU tu. Jadi dengan cara ni, calculation proses tu akan jadi lebih baik disebabkan space between transistor tu dah semakin berkurang. Okey, jadi sekarang ni kita dah nampak yang CPU dekat PC dah semakin kecil diorang punya nanometer. Tapi untuk Intel pula, diorang still lagi pakai 10 nanometer proses untuk diorang punya Intel 12 Gen Alder Lake. Dan untuk Ryzen pula, kita nampak yang Ryzen 7 5000 diorang dah start pakai 7 nanometer proses. Jadi kat sini kita nampak yang Intel ni dia tertinggal ke belakang sikit lah in terms of nanometer proses ni. Macam mana pula dengan smartphone? Untuk smartphone kita nampak nanometer dia lebih kecil sikit berbanding PC. Macam contoh Snapdragon, diorang dah start pakai 4 nanometer proses untuk Snapdragon X Gen 1. Sama juga dengan Exynos Dimensity, diorang dah start pakai 4 nanometer proses untuk diorang punya flagship chip tu. Dan untuk Apple A15 Bionic chip, diorang still lagi pakai 5 nanometer proses. Tapi untuk tahun ni, which is iPhone 14, aku tak tahu, maybe diorang boleh pakai 4 nanometer proses untuk diorang punya A16 Bionic chip. Overall, nanometer ni bukanlah punca pertama kenapa sesebuah CPU ataupun chip tu tak perform. Dari banyak lagi sebab dan faktor yang lain, sebagai contoh core clock speed apa semua tu kan. So in the end, semua ni berbalik kepada pengguna. Ok guys, so itulah dia sedikit sebanyak sharing aku pasal CPU nanometer untuk hari ni. Jadi kalau korang suka dengan video ni, pastikan korang like, share dan juga subscribe. Kita jumpa lagi pada video akan datang.